Buat pertama kalinya, penyanyi Azlan Typewriter dan Yoni Boy bergabung dengan naskah terbaru berjudul Kelabu. Berpegang kepada konsep keterbukaan dan percaya bahawa muzik itu bersifat universal, Azlan akui Yoni Boy mempunyai bakat tersendiri dalam penghasilan melodi dan lirik. Menurut Azlan, dia menerima tawaran tersebut kerana kagum dan tersentuh dengan lirik yang ditulis penuhnya oleh Yoni Boy. Bila saya tapis lirik tu sendiri, baru fasa saya tapisan bagian saya rasa saya perlu buat, sebabnya lirik dia, kalau saya ni cikgu bahasa Melayu, saya rasa saya bagi penulisan ni, saya bagi A+. Sementara itu, Yoni Boy turut berkongsi lagu Kelabu ini punyai banyak isi tersirat dari segi ideologi dan persepsi masyarakat. Yoni Boy menambah, video muzik lagu Kelabu dijangka dilancarkan pada bulan depan sempena kempen anti-buli. So idea dia macam kita nak cuba buat dalam suasana, macam saya cakap, suasana kelabu. So kita cuba nak ciptakan something yang macam suasana kelabu, and also kita nak cuba buat dalam setiap umur, angka umur, daripada umur kita tadika ke sekolah rendah, sekolah menengah. Kita nak cakap semua orang ada melalui distress, semua orang melalui buli. Dalam pada itu, lirik video lagu Kelabu mendapat hampir 200,000 tontonan di saluran YouTube sejak dilancarkan minggu lepas.